Pak Tisu cuba melarikan bola. Sandi Afolabi dihantar ke sebelah kiri. Ini adalah Wan Zek Kaikar. Wan Zek. Siapa lagi kalau bukan individu yang bernama Wan Zek Kaikar. The Boss Gaurus semakin gah menghadapi musim baru 2024 dan 2025. Beberapa tonggak yang bukanlah pemain sembarangan telah dibawa masuk, termasuklah seorang lagi import yang dijangka semakin hampir menyarung jersi Perak FC musim ini. Jurulatih Perak FC, Yusri Chellah, memberi bayangan bahawa pasukan itu semakin hampir mendapatkan penyerang Colombia, Wilmar Jordan. Perkara ini dinyatakan beliau kepada Nadi Arena apabila ditanya tentang prospek perpindahan penyerang berusia 33 tahun itu. Buat masa ini, Yusri enggan mengulas lebih panjang kedudukan Jordan, memandangkan penyerang itu masih memiliki kontrak bersama kelab Indian Super League ISL bersama pasukan Punjab FC. Bagaimanapun, sebaik saja kontrak penyerang itu tamat pada bulan hadapan, Jordan dijangka menyertai skuad The Boss Gaurus itu. Saya boleh katakan di sini, kita hampir pasti dapatkan beliau. Ketika ini, beliau masih beraksi dengan pasukan beliau. Dan agak tidak baguslah kalau saya katakan di sini, kerana beliau masih memiliki kontrak dengan pasukan yang beliau miliki. Ketika ini, beliau masih mewakili pasukan tersebut. Apa yang saya boleh katakan ialah kita menunggu tempoh kontrak beliau berakhir, iaitu pada 11 April ini bersama dengan pasukan beliau sendiri, dan selepas itu, beliau akan ke Ipoh selepas tarikh yang saya sebutkan tadi, katanya. Sekiranya perpindahan ini direalisasikan, Jordan bakal menjadi pemain import terbaru mewakili Perak untuk musim 2024 dan 2025. Sebelum ini, Perak FC membawa masuk Lee Taimin, Luis Henrik Motta dan Adilet Kanyabekov sebagai tenaga import baru pasukan. Selain itu, pengurusan The Boss Gaurus turut mengekalkan idmat 4 tenaga import musim 2023, iaitu Kapten Luciano Guaycocchia, serta Jesper Nielm, Luka Milunovic dan Sandai Afolabi.